Okay, Google, turn on welcome light master bedroom. Sure, turning on the master bedroom welcome light. Okay, Google, turn off master bedroom welcome light. Okay, turning off the master bedroom welcome light. Ini macam. Hai, Assalamualaikum dan berjumpa lagi dalam episod terbaru Mulu Channel. Okay, aku nak buat video series. Selalunya aku akan buat, biasa aku buat satu video, aku share. Tapi kali ni aku nak buat satu video yang mana adalah series berepisod. So, actually aku plan nak buat home automation kat rumah aku. Aku tak nak beli daripada mana-mana brand. Aku nak buat sendiri. So, nanti aku akan kongsikan macam mana aku buat dan apakah masalah ataupun macam mana solution untuk aku buat home automation ni. Actually, based on sistem yang macam mana kita tengok kat zaman sekarang ni, yang boleh kawan melalui smartphone, boleh daripada cloud, boleh cakap dengan "Hey Google, please turn on light." So, lampu akan hidup. Semua aku akan rangkumkan dalam video. Sebab sistem tu aku actually dah buat dan aku sedang prototype sekarang. Tapi masalah modal yang menyebabkan kekangan untuk aku siapkan projek tersebut. Sebab okay, macam bilik aku ni, plan aku nak buat untuk bilik dulu. Asalnya dinding ni memang tak cantik lah. Dia ada wave. Lepas tu bila aku start cat, colour dia mengelupas. Aku tak tahu macam mana pihak pemaju punya cerita. So aku tak nak panjang lebar dengan pemaju. So aku settle down. Aku plaster balik untuk bagi dia rata. Asalnya benda ni agak mengkuk lah, waving lah, tak rata. So aku dah settlekan, dah plaster, aku dah cat. Bukan cat lah, ni orang panggil apa, sealer coat. Aku dah sealer coat. Untuk dinding ni, aku dah settle dinding ni dan dinding tu. Sekarang ni dinding ni yang paling banyak ada retak-retak. So aku kena plaster balik. Mana yang lubang besar aku kena simen, plaster. Sekarang ni ini adalah wiring. So aku nak gantikan switch manual ni, analog switch, kepada home automation yang digital lah. Okay, aku dah lubangkan. Yang ini untuk touchscreen. So kat sini lah yang akan gantikan switch manual yang analog ni. Sekarang yang aku guna hanya untuk aircon. So in future aku akan buang juga. So aku akan automate semua. So in case kalau aku nak balik daripada kerja, aku nak bilik sejuk, aku akan buat automation. Okay, I'm home. So aircon akan hidup dulu lah. Daripada office aku dah boleh balik. So di sini adalah dia punya touchscreen. Kenapa touchscreen? Kenapa tak melalui smartphone saja? Pada aku it's convenient. Bukan 24 jam kita pegang handphone, betul? So ada masa handphone kita charge ataupun letak tempat lain, so kita boleh lagi kawal di kawasan tersebut. At the place, kita control on and off kat touchscreen ni. At the same time, dia nampak fancy kot, kan? Kita boleh letak gambar family kita. Kita boleh tukar design, wallpaper, icon apa semua. So pada aku it's a good idea lah. Tapi mungkin costnya lebih tinggi berbanding macam smart home yang ada di pasaran.
yang mana semua dikawal oleh smartphone. So kalau smartphone bateri mati ke, bateri habis, dia letak tempat mana kita cari tak jumpa, kita dah tak boleh nak kawal. So aku akan connect LCD ni dengan semua sistem yang ada kat bilik ni. Lampu, aircon, nak kawal temperature. So aku akan decode dia punya touch, remote control untuk aku dapatkan dia punya coding untuk kawal benda ni. Macam mana nanti aku akan share in the future. Tapi series ni akan jadi panjang lah. It depends on budget aku sebab banyak lagi komitmen lain nak buat. So aku dengan wife dah rancang untuk buat bilik dulu. First aku dah cat dinding. Mungkin lepas ni nak letak wallpaper. Wallpaper pun bukan murah. Aku dah tanya kat kedai kalau siap pasang. Sebab aku rasa pemasangan wallpaper ni, aku bukan jenis yang suka buat benda-benda remeh ni. Kalau aku geram, aku nampak tak cantik, aku koyak. So mubazir, aku rasa aku akan suruh orang je lah pasang. Kalau barang-barang macam ni, aku boleh try buat sendiri. Kalau tak cantik, aku boleh ambil macam apa nama, plaster dinding. Kalau tak cantik tak apa, tak rata tak apa, kita boleh sandpaper, kita boleh gosok. Lepas tu kalau ada lekuk lagi, kita tampal lagi satu layer, gosok-gosok, licin, kita sila, senang. Tapi dan benda tu pun murah. Satu kampit plaster baru berapa ringgit? RM15, RM12, RM14. So kalau bab-bab macam tu pada aku boleh kita try and error. Aku pun dulu tak pandai, try and error. So alhamdulillah jadi. Yang ini tak nampak pun kesan, aku pecah dulu. Yang ini pun tak nampak kesan, tak nampak kesan. Katil aku biarkan dulu. Kepala katil ada kat store, aku letak kat bilik ujung. Aku letak tilam je dulu. Sebab lepas siap aku kena kemas. Sebab aku nak pakai bilik ni. Bilik sebelah aku dah matikan current semua. Sebab aku nak buat home automation ni, aku kena buat wiring baru semua, totally baru. Ok, macam wire ni aku akan kawal aircon. Mungkin ada kipas, kalau tak ada kipas pun aku letak candlelight. Lepas tu ada pendant light kat situ. Aku nak kawal aircon lagi. Dan kemungkinan besar aku akan renovation yang kat luar untuk pasang auto gate, lampu apa semua. So this is master bedroom. So aku akan kawal semuanya kat sini lah. Contoh ada tetamu nak masuk, nak buka gate. So auto gate aku boleh kawal kat sini, kat touchscreen saja. At the same time kat handphone pun boleh. Cuma aku nak buat option ada kat sini lah. Sebab tak semua orang ada akses untuk pegang handphone setiap masa. Lampu luar pun aku akan kawal dari sini. So master bedroom ada akses untuk semua bilik lah. Macam dah baring, dah tidur, alamak bilik air dah tutup lampu ke belum? So aku boleh kawal kat sini. So projek ni sebenarnya panjang sebab aku bermodalkan wang yang besar untuk rewiring semua bilik ni. Sedang memandangkan rumah ni rumah baru. So ok lah, sekali jalan kita wiring baru. So yang sekarang ni betul-betul jalan bilik ni dengan ruang tamu dan dapur dan bilik air. Semuanya manual lagi lah. Aku masih ada kesambungan daripada DB board. So macam tu lah aku akan share sikit demi sikit tentang projek automation rumah. Yang ini macam aku cakap tadi, ni touchscreen. Yang ini dia control skirt dia. Kat sini adalah relay. Ada untuk kalau aku plan macam nak buat dimming light. Lampu tu boleh cerah, boleh kuning, boleh putih, boleh malap, boleh cerah. Bukan dia nak cerah kan. So semua controllable kat sini. Kat sini lah juga yang akan ada control circuit yang akan terima signal daripada server. So at the same time, walaupun ada server, tapi kalau server down, still local boleh main. Itu antara
point yang penting bagi aku. Aku tak nak macam internet down, tiba-tiba tak ada connection internet, aku tak boleh kawal daripada luar, aku tak boleh kawal setiap appliances yang ada kat rumah ni. So aku nak local, dia robust, tak ada internet pun boleh, kat local network semua aku boleh kawal. So macam mana sistem ni aku akan share. So jangan lupa like, share and subscribe. Jumpa lagi.